Dewi Island. Before we start class, we recite doa. I sit properly. I cross my leg. Hai, Assalamualaikum Lita Khalifa. Jom kita belajar 6 dan 7 bersama Teacher Ayu. Okey, hari ini Teacher Ayu nak ajar nombor 6 dan juga nombor 7. Okey, jom kira sama-sama 6 buah apple. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okey, sekarang ni kita akan kira 7 buah apple pula. Jom. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Okey, Teacher Ayu akan ajar macam mana cara untuk tulis nombor 6. Okey, kita mulakan daripada atas, turun ke bawah dan lengkungkan dia dan jadilah nombor 6. Dan juga nombor 7. Okey, untuk nombor 7 ni, kita buat dulu garisan di atas dan turunkan ke bawah. Jadilah nombor 7. Alhamdulillah, semua dah tahu kali tekaifan 6 dan 7. So, nanti kita jumpa lagi.